malam dan salam beristirahat pada waktu malam. Dan bersama saya hari ini, saya bawa 2 keping banknot RM RM10 dalam satu perkongsian ringkas berkaitan dengan numismatik. RM RM10 yang saya bawakan ini biasa saja, iaitu solid prefix ya. Solid prefix merupakan ciri yang paling senang ditemui, dan banknot baru memang tidak ada nilai tambah. Memang ini cuma satu hobi dan perkongsian semata-mata. Apa yang saya bawakan ini ialah 2 keping. Satu ialah prefix DD, dan sekeping lagi ialah prefix GG.